Kerajaan pusat akan mempertimbangkan bantuan tunai kepada mangsa banjir yang ditempatkan di Pusat Pembinaan Sementara PPS. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail berkata pihaknya akan meneliti jumlah kerugian yang dialami mangsa banjir. Beliau kata demikian pada sidang media ketika melawat mangsa banjir di Sekolah Kebangsaan SK Gual Tinggi yang menempatkan 809 mangsa hari ini. Pada masa sama, Dr. Wan Azizah yang juga Menteri Wanita dan Pembangunan Keluarga berkata tren banjir yang kini melanda Kelantan dilihat seperti banjir pada 2016.